Halo semuanya, selamat datang di channel kami, Funny Story. Pada zaman dahulu kala, di sebuah kampung yang damai, tinggal seorang janda tua bernama Mbok Srini. Hidupnya sunyi sepi karena tidak mempunyai anak. Setiap hari, Mbok Srini berdoa kepada Tuhan agar dikurniakan seorang anak untuk menjadi peneman hidupnya. Suatu malam, dalam mimpinya, dia didatangi oleh seorang gergasi yang menakutkan. Gergasi itu memberitahunya, jika kau mahukan seorang anak, pergilah ke hutan di mana aku tinggal. Aku akan berikan kau seorang anak. Keesokan paginya, walaupun berasa takut, Mbok Srini memberanikan diri pergi ke hutan seperti yang diarahkan dalam mimpinya. Setibanya di sana, dia terjumpa sebuah gua yang besar dan gelap. Tiba-tiba, bumi bergegar dan muncul gergasi itu di hadapannya. Gergasi itu bernama Buto Ijo. Badannya besar dan berwarna hijau, dengan mata merah menyala dan taring yang tajam. Mbok Srini menggeletar ketakutan. Buto Ijo ketawa terbahak-bahak melihat ketakutan Mbok Srini. Jangan takut, wanita tua. Aku tahu kau mahukan seorang anak. Aku akan berikan kau biji timun ajaib ini. Tanamlah ia di halaman rumahmu. Nanti kau akan dapat seorang anak perempuan dari dalam buah timun itu. Mbok Srini berasa sangat gembira, tetapi Buto Ijo menyambung, ada satu syarat. Apabila anak itu berumur 17 tahun, kau mesti serahkan dia semula kepadaku untuk menjadi santapanku. Karena terlalu inginkan seorang anak, tanpa berpikir panjang, Mbok Srini bersetuju dengan syarat itu. Dia mengambil biji timun ajaib itu dan segera pulang ke rumah. Setibanya di rumah, Mbok Srini terus menanam biji timun itu di halaman rumahnya. Dengan kuasa ajaib, biji itu tumbuh dengan sangat cepat. Dalam masa beberapa hari saja, pokok timun itu menjalar dan berbuah lebat. Terdapat satu buah timun yang sangat besar dan berwarna keemasan, berbeza daripada buah-buah yang lain. Mbok Srini memetik buah timun emas itu dengan berhati-hati dan membawanya masuk ke dalam rumah. Apabila dia membelah buah timun itu, alangkah terkejutnya dia apabila mendapati seorang bayi perempuan yang sangat comel di dalamnya. Kulitnya kuning langsat seperti warna timun emas itu. Mbok Srini menamakan bayi itu Timun Mas. Hatinya sangat gembira dan dia menjaga Timun Mas dengan penuh kasih sayang, seolah-olah anak kandungnya sendiri. Masa berlalu dengan pantas. Timun Mas membesar menjadi seorang gadis yang cantik, baik budi pekerti dan rajin menolong ibunya. Mbok Srini sangat menyayangi Timun Mas, tetapi hatinya semakin risau setiap kali teringat akan janjinya kepada Buto Ijo. Hari demi hari. Tarikh Timun Mas genap berusia 17 tahun, semakin hampir Mbok Srini tidak sanggup kehilangan anak kesayangannya. Setiap malam dia menangis dan berdoa agar Timun Mas diselamatkan. Suatu malam, seperti dahulu, dia bermimpi lagi. Kali ini, dia didatangi oleh seorang pertapa tua yang sakti. Pertapa itu berkata, janganlah kau bersedih, Mbok Srini, pergilah ke Gunung Ledang dan temui aku. Aku akan berikan sesuatu untuk melindungi anakmu. Tanpa membuang masa, keesokan harinya, Mbok Srini pun pergi ke Gunung Ledang. Selepas perjalanan yang sukar, dia akhirnya bertemu dengan pertapa sakti itu. Pertapa itu memberikan Mbok Srini 4 bungkusan kecil. Berikan ini kepada Timun Mas, kata pertapa itu. Setiap bungkusan ini mengandungi senjata ajaib. Di dalam bungkusan pertama ada biji timun, yang kedua ada jarum, yang ketiga ada garam, dan yang keempat ada belacan. Arahkan dia untuk melemparkannya satu persatu apabila dikejar oleh Buto Ijo, Mbok Srini. Mengucapkan terima kasih,
dan segera pulang. Dia memberikan Kimpa tempat bungkusan itu kepada Timun Mas dan menceritakan segala-galanya tentang perjanjiannya dengan Buto Ijo. Walaupun terkejut dan sedih, Timun Mas menenangkan ibunya. "Jangan risau, Ibu. Saya akan kubah sedaya upaya untuk menyelamatkan diri." Tibalah hari di mana Timun Mas genap berusia 17 tahun. Tiba-tiba, bumi bergegar kuat. Dari jauh kedengaran suara Buto Ijo mengaum, "Mbok Srini, aku datang untuk menuntut janjimu. Serahkan Timun Mas kepadaku." Mbok Srini memeluk Timun Mas dengan erat. "Cepat lari, Nak. Lari selamatkan diri. Jangan lupa gunakan bungkusan yang ibu berikan." Dengan air mata yang berlinangan, Timun Mas pun melarikan diri melalui pintu belakang. Buto Ijo yang marah kerana mendapati rumah itu kosong, segera ternampak kelibat Timun Mas yang sedang berlari dan terus mengejarnya. Langkah Buto Ijo yang besar membuatkan dia semakin hampir dengan Timun Mas. Teringat akan pesanan ibunya, Timun Mas segera membuka bungkusan pertama dan melemparkan biji timun ke belakangnya. Ajaib! Biji-biji timun itu serta-merta bertukar menjadi ladang timun yang luas dan subur. Batang-batang timun yang menjalar itu melilit kaki Buto Ijo, melambatkan pergerakannya. Gergasi itu meranta-ranta dan memakan buah-buah timun yang ada dengan lahapnya. Ini memberi masa untuk Timun Mas berlari lebih jauh. Namun, tidak lama kemudian, Buto Ijo berjaya melepaskan diri dan kembali mengejar Timun Mas dengan lebih marah. Apabila gergasi itu hampir menangkapnya, Timun Mas membuka bungkusan kedua dan melemparkan jaram-jaram yang ada di dalamnya. Sekelip mata, jarum-jarum itu bertukar menjadi hutan buluh yang sangat tebal dan tajam. Buto Ijo meraung kesakitan karena badannya tergores oleh bulu-bulu runcing itu. Sekali lagi, Timun Mas mendapat peluang untuk melarikan diri. Walaupun cedera, Buto Ijo tidak berputus asa. Dengan kekuatannya yang luar biasa, dia merobohkan hutan buluh itu dan terus mengejar Timun Mas. Melihat Buto Ijo semakin dekat, Timun Mas membuka bungkusan ketiga yang berisi garam. Dia menaburkan garam itu di belakangnya. Dengan kuasa ajaib, kawasan itu serta-merta bertukar menjadi lautan yang luas dan dalam. Buto Ijo terpaksa berenang untuk menyeberangi lautan itu. Walaupun penat, dia tetap gagah berenang dan hampir sampai ke seberang. Timun Mas semakin cemas. Dia hanya tinggal satu bungkusan terakhir. Dengan harapan yang tinggal sedikit, dia membuka bungkusan keempat yang berisi belacan. Tanpa teraga-aga, dia melemparkan belacan itu ke dalam lautan yang baru tercipta. Satu keajaiban yang lebih dahsyat berlaku. Lautan itu tiba-tiba bertukar menjadi lautan lumpur yang mendidih dan melekit. Buto Ijo yang sedang berenang terperangkap di dalam lumpur panas itu. Dia meronta-ronta meminta tolong, tetapi lumpur itu semakin kuat menyedutnya ke bawah. Akhirnya, gergasi yang ganas itu tenggelam dan lenyap di telan lautan lumpur. Timun Mas terselamat. Dengan nafas yang tercungap, dia memerhatikan tempat Buto Ijo tenggelam untuk memastikan gergasi itu benar-benar telah tiada. Setelah yakin dirinya selamat, dia pun pulang ke rumah. Mbok Srini yang sedang menunggu dengan penuh kerisauan, menangis kegembiraan apabila melihat Timun Mas pulang dengan selamat. Mereka berpelukan dengan erat, bersyukur karena telah terlepas daripada ancaman Buto Ijo. Sejak hari itu,
Timun Mas dan Mbok Srini hidup aman dan bahagia. Mereka tidak lagi diganggu oleh sesiapa. Kisah keberanian Timun Mas melawan buto ijo menjadi buah mulut penduduk kampung dan menjadi teladan kepada semua. Pengajarannya, jangan mudah berputus asa dan sentiasa berani menghadapi cabaran. Selain itu, kita mestilah berpikir panjang sebelum membuat sebarang janji. Terima kasih karena menonton cerita rakyat yang menarik ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel kami untuk lebih banyak lagi kisah-kisah tradisional yang penuh dengan pengajaran. Jumpa lagi.